nampak dia ada kesan-kesan habuk air apa ni, habuk-habuk kotor ni lah. So kita akan menggunakan 6K degreaser. Dia aku ada jual kat Shopee aku. Tapi ni tong lain. Ni tong packing, tong itu bocor. So just ambil kain. Ni contoh. Sebelah tangan buat kerja susah sikit kan. Ini 6K. Kelap. Dia nak cuci habuk-habuk daripada yang kita basi. Ha. Kita kena lap semua. Kita jemput. Okay. Ha, dia akan bersih habuk-habuk. Ha, macam tu. Ini kalau ada tag cloth boleh pakai tag cloth. Tapi kalau macam aku lagi suka pakai 6K sebab dia jemput betul. Okay, nampak? Laser dia. Dia bersih. Ni berhabuk. Ha, ada habuk. Okay. Ada lagi habuk-habuk yang melekat ni kita biarkan seharian kan. So kita lap. Kalau boleh sekali dengan angin. Sama. Okay mat, so kali hitam kita dah apply. Minta maaf tak ada video sebab saya tak pakai PPE. Saya tak ada mask. Nanti saya kena bahan dalam video ni. So baik jangan tunjuk kalau tak nak orang komen mengemukakan. So saya tak buat video saya sembung. Okay. Tak ada PPE. Saya dah lama tak pakai cat. So nanti saya kena beli PPE baru. Okay, so ni colour metallic black. Kita akan masuk clear. Clear apa pakai mat? Sekejap. Aku try pakai clear batu Crystal, Nippon. Shopee shop aku ada jual. Nak beli satu tin set ada. Nak beli yang packing-packing kecil pun ada. Tapi clear ni orang mahal lah. Ni clear batu. Dia kenal sebagai clear batu. So jom. Next, kita cuci gun sekejap. Nak tukar colour Pada dalam gun tu ada colour hitam. Cuci sekejap. So masuk clear. Tak boleh. Aku tak boleh clear sambil menyembur. Aku tak boleh record sambil menyembur. Nanti meleleh banyak. Okay. Sambung next. Okay, so settle layer pertama. Nampak tak? Nampak tak? Nampak tak? Nampak? Nampak tak? Nampak? Layer pertama dia macam ni lah. So kita biarkan dalam 30 minit ke 45 minit untuk layer pertama keras. So kita kena test lah. Nampak dia melekit. Dah 30 minit, kita masuk layer kedua. 30 minit ke 45 minit. Kalau macam aku suka test macam ni. Aku pegang dekat tempat tak nampak lah. Dia dah melekit dah. Dia tak bertali dah. So dia dah melekit. Kita boleh masuk layer seterusnya. Okay. Mantap. Jom, layer kedua.
Mat, bumper dah siap cat berkilat-kilat. Bapak tak ada crack ada gelembung sikit-sikit tu biasa lah. Tapi tak nampak. Ada sikit je. Nampak. Settle. Modal dalam 180-200. Upah aku cas 300. Back in terus LPT. Tak kira. Okay, ngam. Seketing kita rebag. Yang kau tengok aku duduk terkangkang-terkangkung kat situ tu, tu rebag. Kita rebag ni. Buruk lah sikit. Atas pun aku rebag kat. Terpaksa sebab tapak patah. Okay. Bawah pun rebag. So kabel tie macam biasa. Memang perlu. Sebab ada setempat yang pecah aku tak beli pun. Ni cover ni. Kita kabel tie kita bagi LPT jimat sikit. Kan banyak sangat dia bayar aku kan. Okay, let's go. Okay Mat, so benda apa yang lama saya aku duduk kat situ. Benda yang paling lama aku buat adalah tukar ni daun pisang. Daun pisang lokal memang susah sikit nak pasang. So korang hati-hati lah, daun pisang ni memang jilaka punya nak pasang Mat. Okay, daun pisang kat dalam ni yang aku buka tadi memang susah nak pasang. So terima kasih. Kereta dah siap, nanti kita pergi beli flat pula. Ada gap kat sini Mat. Aku nak kena buka balik, kena kepak bumper tu. Tapi dah malas. Rebag pun kantoi lah. Lantak lah kereta aku repair sendiri. Suka hati aku lah. Bapak lah. Lepas ni kita cat body pula lah. Tiba. Sebabnya dia kilat sangat. Janji kilat. Body tak berkilat. Jadi macam tak kena. Tak apa, ada rezeki nanti kita cat pula kereta ni. Okay, see you next. Bye. Ada ruginya klik tombol subscribe guys.